memang kita dah bagi notis, notis tunjuk sebab kepada pihak pekilang ni. So mereka memang tak ada buat tindakan susulan pada kita, tak ada nak beri kerjasama. Kita dah banyak kali, tapi akhirnya kita terpaksa ambil tindakan dengan resik lah. Sebab aduan ni semakin, setiap hari semakin kita terima aduan. Tak kira daripada penduduk ke, daripada persatuan ke, daripada kawasan pekilang ni. So akhirnya memang ni lah cara yang terbaik untuk kita selesaikan masalah yang ada daripada kita, penduduk dan sekitar.